Baru-baru ini, bekas ahli Parlimen Rembau, Khairi Jamaluddin, bersetuju dengan cadangan membatalkan pencen ahli Parlimen dan penjawat awam dalam statement keluar sekejap telah menimbulkan perdebatan banyak pihak. Sumber kini meninjau pendapat orang awam, adakah wajar skim pencen wakil rakyat dan penjawat awam digantikan dengan caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP? Pada pendapat saya lah, sebenar-benarnya pendapat lah Kalau untuk penjawat awam, orang-orang kerja kerajaan memang patut diberi pencen seumur hidup. Pasal diorang bekerja untuk negara kita juga. Okey, untuk naikkan negara kita Malaysia. Kalau diorang tak bekerja pun, dalam sektor kerajaan pun, siapa yang nak bekerja betul? Saya tak tahu, pasal saya bodoh. Sekolah pun tak pandai. Jadi mana-mana orang yang pandai-pandai ni yang bekerja dalam sektor kerajaan ni, alhamdulillah, syabas saya cakap. Dan diorang punya pencen harus di apa, harus diberikan dan harus diteruskan sampai bila-bila. Yang kedua, pada yalah macam yang kita tahu kan, jadi menteri kabinet, jadi YB, jadi menteri, betul, satu penggal, lepas tu apa, pencen boleh dapat semua hidup. Tak boleh lah macam tu bos. Jadi aliran mata wang apa, aliran mata wang Malaysia ni pergi kat diorang aja, tak pergi dekat rakyat. Memang diorang rakyat, kita pun rakyat, tapi diorang ni level diorang dah lain betul. Katakan T20 ke T berapa ke, kita pun tak tahulah. Tapi yang sepatut-patutnya lah dibantu kami ni, golongan bawahan B40 ni, peniaga-peniaga ni, harus diberikan apa, sedikit kelonggaran untuk meniaga, untuk mencari rezeki hari-hari. Jangan, tolonglah saya minta kepada kerajaan, tolong pertimbangkanlah benda ni. Yang sepatut diberikan untuk yang bawah-bawah ni, orang-orang kerajaan ni, macam penjawat-penjawat awam, sektor-sektor kerajaan semua, patut diberikan pencen semua hidup. Pada bapak menteri tu tak payahlah, saya rasa tak rasa. Patut duit tu boleh bagi pada rakyat, ehsan pada rakyat, macam apa, BRIM ke, STR ke, bagi imbuan macam-macam boleh. Tu pada saya lah. Isu pencen, yang mana katanya dia orang nak mansuhkan pencen kan, bagi saya kalau nak mansuhkan terus ialah satu perkara yang tidak wajar lah. Sebab apa, orang-orang yang bekerja dalam sektor awam ni, dia orang memang kejar pencen lah, itulah niat dia orang bila masuk kerajaan, supaya ada jaminan masa depan diorang. Cuma kalau nak mansuhkan terus, saya tak apa setuju. Cuma kalau nak tukar daripada pencen pergi ke KWSP, yang itu saya rasa saya boleh terima lah kot. Kalau nak mansuh semuanya, saya tak apa nak setuju lah. Tak perlu kot. Tak perlu kot, kalau ahli parlimen ni tak perlu kot pencen. Kan? Diorang dah ada income. Bila diorang masuk jadi ahli parlimen, diorang pun ada bisnes sendiri. Kan? Tak perlulah nak bagi pencen kat ahli parlimen ni. Pencen ni bagi saya tidak wajar lah. Because they are served to us as a nation. That is a big pengorbanan lah. Kan? Satu pengorbanan yang besar kepada ni, pejabat awam, tak kira polis ke, bomber ke, SPRM maupun all this SP apa, SPA punya orang, pejabat awam, we have to respect dia effort kan. Dia memang dia orang dibayar, tapi you kena faham, dia orang bekerja untuk serve the people. Kalau untuk dimansuhkan subsidi kepada apa, pencen ke atas ahli parlimen, I think bagus lah kot. Sebab diorang dah banyak duit kan. Jadi ahli parlimen pun banyak duit. So I think that is the correct move lah. Sebab kita tahu kalau jadi menteri ni, menteri ni, menteri ni, ada 3 portfolio menteri, dia banyak pula dapat kan. I think that one you have to wave lah. Because you have to understand, I think Malaysia about 1.79 people lah. Million people as a pejabat awam kan, government servant. I think this cost about how many 6-7 billion lah. And I think the government should do is given the more, double up dia orang punya kerja dan tambah lagi kita punya pejabat awam. Ini saya rasa lebih baik. And maksudnya current employed government didouble kan gaji dia orang. Saya peruntukan lebih kurang 20 billion. And kalau kata is a 6 million lah, 6 billion. Lepas tu balance yang lagi 6 bilion tu kita cari pejabat-pejabat awam yang baru atau fresh graduate, penuhkan sektor-sektor yang perlu ada.